Sejak 50 tahun yang lalu, apabila sijil halal dikeluarkan mulai tahun 1974, Malaysia berada di landasan yang betul di dalam menentukan bahawa bukan hanya produk-produk halal yang berasaskan kepada minuman dan makanan, tetapi ianya telah melebar luas kepada bidang-bidang yang lain. Dan kita tahu bahawa Mihas at Dubai yang telah diadakan buat pertama kalinya telah meraih kejayaan-kejayaan yang sangat memberangsangkan, dan ini menjadi satu galakan untuk pengusaha-pengusaha daripada Malaysia, dari orang Islam atau orang bukan Islam, berkongsi pengetahuan, pengalaman dan juga pasaran untuk menentukan bahawa produk-produk halal yang dikeluarkan di negara kita dapat dipasarkan bukan saja ke negara-negara Islam tetapi juga ke negara-negara bukan Islam yang memerlukan piawaian terhadap halal untuk dipasarkan. Keduanya, saya merasa sangat-sangat berterima kasih kepada agensi-agensi kerajaan, terutamanya Matrik, MARA sendiri, begitu juga KUSKOP dan juga pihak kerajaan negeri yang telah turut sama-sama dengan Matrik untuk mempromosikan produk-produk tempatan. Dan yang ketiganya, saya sangat merasa bertuah bertemu dengan premium buyers, para pengimport daripada bukan hanya di UAE tetapi daripada negara-negara GCC dan negara yang dikenali sebagai MENA, yang telah bukan sahaja memperlihatkan minat tetapi telah menandatangani dan juga telah memesan produk-produk dari Malaysia untuk dibawa ke negara mereka. Walaupun ini pertama kalinya, saya yakin ianya akan dilakukan beberapa kali lagi, dan saya mengharapkan jika mereka khususnya Matrik mempunyai peruntukan yang cukup dan sambutannya semakin baik, saya fikir mereka akan mengadakan beberapa pameran bukan hanya di Dubai tetapi di tempat lain. Saya ingin menyatakan bahawa pada bulan Mei nanti akan ada sidang kemuncak negara-negara ASEAN dengan GCC, dan pihak Matrik akan mengadakan pameran yang mungkin lebih besar daripada apa yang ada di Dubai ini untuk menggamit potensi pembeli-pembeli daripada negara-negara GCC untuk menempah barang-barang dari keluaran negara kita. Dan tentunya produk ini bukan hanya terkait kepada soal makan minum saja, tetapi barang-barang yang lain yang termasuk perkhidmatan. Dan saya sendiri melihat produk-produk berkenaan dipamerkan di Mihas at Dubai ini, dan saya ucapkan tahniah kepada Matrik di atas kejayaan yang sangat luar biasa, dan saya harap ini akan menjadi acara atau pameran tahunan oleh mereka. Dia mengikut fokus 1 bilion, tapi sebenarnya mereka pada hari ketiga besok mereka akan dapat 1.2 bilion sebagaimana yang saya ucapkan malam tadi.